Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, saya ini memperkenalkan diri dulu lah. Mungkin ada yang tahu, mungkin tak ada. Ini cerita-cerita siapa ni kan. Ada yang kenal, ada yang tak kenal. Jadi saya kenalkan diri saya lah. Saya pun baru pertama kali sini. Dulu pernah datang tapi jamuan, ya kan. Jadi hari ini saya dipanggil untuk kita berkongsi lah sebenarnya, berkongsi pengalaman, berkongsi penghijrahan. Sebab apa tuan-tuan, di sini dah ada banyak orang yang ustaz-ustaz yang mengajar. Kalau ilmu saya percaya tuan-tuan ni dah banyak lah, kan, tinggal nak amalkan saja, ya kan. Setiap apa pasal banyak di sini ustaz-ustaz yang mengajar. Jadi hari ini kita buat perkongsian lah sikit, perkongsian pengalaman. Nama saya Wan Syahman bin Muhammad Yunus, lahir di Sumatera Utara tahun 1961. Umur saya dah 56 tahun. Ya kan. Mak saya seorang raja, keturunan raja, Delhi, Medan sana. Bapak saya keturunan Batak pula. Orang biasa lah. Jadi bila orang biasa ni kahwin dengan raja, anak dia jadi Wan. Itulah saya Wan Syahman bin Muhammad Yunus. Sedikit sebanyak saya perkenalkan diri saya. Jadi dulu umur 12 tahun, saya ingat lagi, umur 12 ke 13 itu saya pernah khatam Al-Quran juga. Atuk saya mengajar. Memang suasana di kampung tu gitu. Kamu kalau nak khatam, kalau nak berkhatam di kampung tu kena khatam Al-Quran. Sebab nak berkhatam tu nanti ada pengajian tu. Pakai pulut lah, apalah segala macam. Kampung lah. Baca dulu, khatam dulu Al-Quran, baru kita berkhatam. Berkhatam tahu kan tuan-tuan berkhatam? Bersunat lah, bersunat. Dan orang-orang besar ni pula yang sebesar yang kita ni menakut-nakutkan kita. Kita anak-anak kecil ni takut, kau cepatlah khatam Al-Quran. Maka kawan saya minta, biar berkhatam kau cepat. Nanti kalau lambat-lambat besar susah lihat, pakai kapak, dia bilang. Heran, kita pun buat. Alhamdulillah tamat. Dan tuan-tuan, selepas itu habis los, saya tamat sekolah STM, Sekolah Teknologi Menengah, maknanya Politeknik lah kalau sini, tahun 1980. Lepas tu saya merantau. Pergi saya merantau ke mana? Pergilah ke Singapura 2 tahun. Di sana mulailah saya los. Dengan harapan boleh, dari kecil saya ingat, saya nak music, nak jadi penyanyi, nak penulis lagu lah. Tapi berat pada penulis lagu lah. Saya nak tulis lagu, jadi produser, jadi begitulah cita-cita lagu. Ataupun belayar kapal. Sampai di Singapura 2 tahun, lagu entah ke mana, kapal entah ke mana, habis saya mulai los saya dengan berkawan dengan orang-orang Singapura lah, orang Melayu juga. Di sana kan bebas lah, lebih fikir. Kemudian buat 2 tahun di sana tak jadi apa. Kemudian ada kawan saya lah beritahu, kau kalau mau belajar melayar kapal ataupun belajar musik, dia bilang kau pergi Jerman, dekat Hamburg. Di sana banyak kawan-kawan kita bilang, pergilah sana. Saya tuan-tuan, kerana inginkan sesuatu, ya kan, saya pun pergilah saya ke Jerman tahun 2003. Tahun 1980 ke Singapura 2 tahun, 1983. Saya pergi sana 5 bulan saya di sana. Apa yang terjadi? Makin teruk saya di sana. Sebab suasana dengan Mak Saleh ni, faham-faham lah. Ya. Allah, inilah perjalanan hidup. Tapi sebenarnya nak keinginan saya tu, tapi tak jadi juga. Kan, maknanya 5 bulan saya balik lah, mak saya suruh balik, tapi saya dah hancur lah, memang kehidupan saya habislah los. Jadi tahun 1908, lebih kurang 8 bulan lah, 9 bulan saya di kampung. Saya nak pergi merantau lagi. Saya beritahu sama ibu saya nak pergi. Enggak saya, kalau gitu dia bilang, kau nak pergi boleh, pergilah ke Malaysia, ke Seremban, dia bilang. Di sana ada atuk kamu, bilang sepupu lah. Saya bawa gambar dia, Raja Ahmad ni atuk saya. Saya tunjukkanlah gambar, pergilah saya Seremban. Ya kan, nak pendekkan cerita, betul lah saudara. Dan oleh kerana itu, asbab tu tadi, saya tinggal di sana satu rombongan lah, yang dulunya tak tahu ada saudara tapi tak pernah jumpa. Jadi saya, asbab daripada itu, satu kelompok, satu keluarga datang ke Indonesia. Maka terjadilah kembali silaturahmi yang dulunya cuma bagi tahu begini-begini. Dan
Sebenarnya mak saya raja ni dan keturunan daripada Rawalpindi sana, Pakistan. Sebelah Islamabad tu ada namanya Rawalpindi. Kan sebab apa onyang dia dulu, nenek dia dulu memang orang Pakistan. Ayahnya bawa, maknanya onyang saya tu ayahnya, dia dilahirkan di sana, kahwin dengan raja, muka cantik lah tu kan, onyang saya tu kahwin dengan raja. Jadi lahir atuk saya Raja Ahmad, kemudian lahir anak dia yang ibu saya Raja Sulaini, kahwin pula dengan bapak saya orang banyak, orang biasa, maka saya nama Wan. Tapi tuan-tuan, mak saya dah meninggal lah, sudah tak ada lagi tuan-tuan, 1 tahun, lebih kurang 1 tahun sudah. Kita doa sama-sama tuan-tuan, puan, semoga arwah ibu saya diterima Allah SWT. Amin Allah. Jadi tuan-tuan, saya pun tahun 1984 lah saya pergilah ke Seremban. Di situlah tuan-tuan mulai nampak. Saya pun di sana pergi rumah datuk saya ni, mulai ada orang ajak saya main muzik. Ada orang ajak saya main muzik. Saya pun mulailah main muzik. Nampaklah mulai kan main. Atas pengalaman tu lah saya main dekat Seremban, kemudian orang ajak saya dekat Ipoh, di Excelsior Hotel, kemudian ajak saya dekat Penang City Bayview, ajak saya dekat Ramada Hotel di Melaka, kemudian ajak saya dekat Johor Bahru, kemudian pergi Kuching Sarawak, kemudian pergi Miri. 5 tahun, lebih kurang 5 tahun. Saya berpengalaman di situ. Maka tuan-tuan, selama itulah barulah saya buat satu ilham lah. Saya buat satu album lah, belajar saya buat satu album tahun 1990. Maka keluarlah terbit album saya. Masya Allah, satu album tu terus naik pula lagu tu. Saya ingat lagi di Seberang Jaya tu, waktu itu pujaan Nescafe 10. Ada kan ni, juara Nescafe pujaan 10 di Seberang Jaya waktu itu diumumkanlah juaranya. Lagunya daripada Iwan, nama saya itu Iwan tu, lagu diberi tajuk Fantasia Musim Cinta. Pernah dengar lagu tu je? Ibu pernah dengar lagu tu? Ku genggam awan kelabu, ku gapai langit yang biru. Pernah dengar lagu tu je? Encik, pernah Encik? Pernah. Lagu tu popular dulu tahun 90 di semua radio, stesen radio. Ada yang 15 minggu, di Ipoh 20 minggu, kemudian di Penang 15 minggu, dan itu dianugerahkan sebagai album Nescafe Pujaan 10, juara waktu itu. Itulah lagu itu. Maka daripada situlah saya dikenali orang. Allah bagi saya rezeki itu, tapi waktu itu saya dah hanyut lah. Bertambah popular waktu itu. Orang pun dah kenal saya, habislah saya terus. Saya ingat lagi lah. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, yang dirahmati Allah SWT, lagu itu menjadi kenangan manis untuk saya lah. Jadi sekarang ni saya sudah saya ubah lagu-lagu saya daripada dunia kepada akhirat, daripada makhluk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Fantasia Musim Cinta itu saya dah ubah lagu dia, ada dalam album hijrah saya setelah saya dapat hidayah ni tuan-tuan. Lagu itu diberi tajuk, kalau dulu Fantasia Musim Cinta, saya tukar menjadi Asmaul Husna. Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudusus Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Azizul Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari'ul Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhabur Razzaq Al-Fattah. Sampai As-Sadur 99 nama Allah. Alhamdulillah. Ada main dekat radio sekarang. Soalnya radio klasik, radio nasional, dia tengah-tengah malam dia main. Jadi banyaklah lagu-lagu saya sebenarnya selepas saya penghijrahan itu. Termasuk lagu apa? Lagu Semuanya Allah Punya. Semua tahu lagu itu kan? Lihatlah gunung yang tinggi, Subhanallah, itu Allah yang punya. Lihatlah pantai yang indah, Subhanallah, itu Allah yang punya.
tiada yang engkau punya, semuanya Allah punya. Tiada yang kita punya, semuanya Allah punya. Kau dengar bukan kau punya, itu semua Allah punya. Kau lihat bukan kau punya, itu semua Allah punya. Dari itu janganlah sombong, janganlah riak serta iri hati. Dunia hanya pinjaman sementara, akhirnya kembali kepadanya. Allahumma. Saya sebenarnya bersyukur pada Allah SWT. Allah bagi kesempatan saya untuk berhijrah, dan kemudian Allah bagi saya ilham. Setelah penghijrahan saya itu dipasih ilham, baru saya sedar punya lagu-lagu saya yang dulu itu adalah lagu-lagu yang bawa ke manusia pergi maksiat. Allah, kok tidak tertutup dia tuan-tuan. Kalau tak kena hidayah, tertutup dia. Saya ingatkan itulah maksud hidup saya. Buat lagu, cipta lagu, nyanyi, buat show begini begitu semua. Saya ingatkan itu sebagai maksud hidup. Rupanya bukan tuan-tuan. Saya tak sedar yang saya ini dah dalam kesesatan. Udah itu dalam sesat pula, bawa orang pula, orang ramai-ramai sesat. Allah Akbar, Allah. Tak sedar saya. Tertutup dia. Oleh kerana nikmatnya dunia itu mungkin ya, dunia yang sementara dia. Habis. Kejayaan saya Allah. Album pertama, album kedua, album ketiga, album keempat. Nah, album itu waktu itu lagunya, waktu itu saya lagu pop lagi. Tahun 94, 4 album saya menyanyikan lagu pop. Naik orang terima sampai lagu apa? Lagu Ulan. Lagu Ulan, pernah dengar lagu Ulan? Ulan ku sebut namamu selalu. Itu Ulan tu saya beri nama perempuan tu. Nauzubillah min zalik. Makhluk lagi, cinta kepada makhluk, puja makhluk. Kita tak perasan, dan kita setiap perkataan kita adalah Allah murka kepada kita. Kan kita sepatutnya yang dibesarkan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pada waktu itu kerana kita tak faham, kita besarkan makhluk. Gara-gara makhluk kita tinggalkan Allah Subhanahu Wa Taala, tinggalkan baginda Rasulullah SAW. Tahun 94 tuan-tuan, kan? Itulah lagu yang terakhir saya, lagu Ulan itu. Tapi lagu Ulan itu pun alhamdulillah dengan masa yang ada ini Allah saya tukar juga menjadi Tuhan. Tuhan, ku sebut namamu selalu, teringat setiap waktu, terukir dalam hatiku. Tuhan, ku sebut seluruh namamu di dalam malam siangku, agar terbuat rasa rindu, selalu rindu padamu. Allah, rindu pada Allah. Kita nak selalu rindu pada Allah, senantiasa mengingati Allah. Supaya apa? Supaya kita nanti mati boleh sebut nama Allah, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala al-jannah, masuk surga Allah SWT. Tapi senang tak nak sebutkan Allah tu, la ilaha illallah bila nak mati. Bukan senang. Di situ katanya para setan-setan terakhir itu memang berebut-rebut tu, mengusahakan supaya kita jangan sebut nama Allah tu. Di situlah terakhirnya tu. Kalau speeding tu kereta tu 220 tu, setan 220 lari itu maksimum tu. Jangan sampai orang ni sebut nama Allah ni. Kalau sebut nama Allah masuk surga, dia nak kita masuk neraka. Allah. Jadi untuk kita dapat sebut nama Allah, kita latihan selalu memperbaharui iman kita. Dalam hadis baginda Rasulullah beritahu, dia bilang satu hari baginda Rasulullah beritahu dengan sahabat-sahabat, perbaharailah iman kamu. Maka sahabat-sahabat tanya, ya Rasulullah, bagaimana nak memperbaharui iman? Maka katanya, selalulah berkata, selalulah berucap la ilaha illallah. Ini apa? La ilaha illallah.
Jadi tuan-tuan, manfaat ini kita nak barukan. Cuba tuan-tuan, kalau kita tengok macam saya tuan-tuan, alhamdulillah. Kan, saya sebenarnya dapat hidayah ni. Ini nak ceritakan ni. Hidayah ni dapat apabila apa tuan-tuan, saya diuji Allah SWT. Begitu naik selepas lagu-lagu pop tu, saya tak nak bersaing dengan penyanyi-penyanyi pop begitu tahun 94. Tak nak saya bersaing dengan keluar kumpulan-kumpulan bagaikan cendawan tumbuh. Kumpulan-kumpulan waktu itu 94 nyanyikan lagu macam saya lah, pop rock, slow rock, pop rock, slow rock, berpuluh-puluh artis, grup-grup, beratus-ratus grup. Bayangkan tuan-tuan, saking banyaknya grup yang keluar bagaikan cendawan tumbuh, macam tak ada nama lain lagi grup tu. Sudu pun jadi grup. Sudu, spoon, betul kan tak betul? Sedapnya nama kan. Umbrella, payung, nama grup payung. Mata, obat, medicine. Tapi alhamdulillah, hijab medicine pun sekarang dah banyak tuan-tuan. Kita syukur pada Allah. Artis-artis sekarang, Masya Allah, semua dapat hidayah sekarang, ramai-ramai. Hijab, Jul Yahya, Ali Ekspedisi, Mael Wings. Alhamdulillah, kami kumpul semua, kami. Setiap bulan kadang-kadang kumpul, kami keluar sama-sama, jemaah sama-sama, makan sama-sama, tidur sama-sama, saling suap makan dulang. Allah memang datang kasih sayang tu. Masya Allah. Syukurlah kita, doa kita kepada Allah supaya mereka ini terus istiqamah tuan-tuan. Allah, apa lagi tuan-tuan? Contoh yang mereka ini sebagai contoh. Kalau artis ini, Allah, artis buat apa saja, ikutlah peminat dia. Kalau dia gejeng-gejeng, semua peminat pun macam itu. Kan? Semua idola kan? Macam saya, kalau saya dulu habislah semua bergoyang. Satu Malaysia goyang. Sini pun ada bekas-bekas goyang juga. Ini pun saya tak tahu ni. Dandut-dandut dulu. Tapi itu dulu lah, tak apa dah. Dah stop dah Ji, betul Ji taubat dah kita Ji dah. Kita pun dah tua-tua ni. Saya 56 umur saya, kalau tak dapat lagi, ya Allah, ruginya hidup. Itu dah. Jadi saya tak nak bersaing. Saya pun time tu saya ilham juga daripada, sebab ada usaha. Setiap manusia yang ada usaha mujahadah di situ, pasti Allah lambat laun Allah akan bagi. Allah bagi, sama ada dia dengan keridhaan dia ataupun tak reda bagi. Saya begitulah. Usaha saya atas dunia saya, usaha saya lagu-lagu jadi. Datang ilham tuan-tuan, buat lagu dangdut pula. Allah, makin teruk. Makin teruk lah, aku tak teruk. Kalau dulu nyanyi biasa-biasa saja, sekarang dah goyang-goyang pula. Kalau dulu nyanyi seorang-seorang aja, sekarang dah berduet pula. Allah, makin hancur lah. Ada tuan, 25 tahun. Saya ingat lagi 94 sampai 98 tu time saya tu. Kalau sebulan tu senang-senang saya dapat 70,000, 80,000 ngurusi. Senang-senang. Senang tu. Tapi apa akhirnya? Duit yang banyak itu mana? Tak ada ke mana. Sebab apa? Tak berkat. Habis macam tu aja. Habis. Saya kalau saya ingat, saya kumpul-kumpul duit saya 6-7 juta ada duit saya untuk yang jualan album dengan saya produk saja. Di Indonesia lagi produk saya, Masya Allah. 3 album pun saya tu di Indonesia saya jual 2 juta unit. Ada pula artis daripada Bandung lagi, saya buat artis 3 album juga 2 juta unit. Itu saja pun dah 4 juta. Kali RM1 sekeping, tak saya buat banyak, RM1 aja 4 juta ringgit. Mana itu duit? Mana? Tak ada kaya pun, tak ada duit pun. Tidak ada keberkatan. Ambillah berapa banyak. Allah pun tak heran. Kamu ambil berapa banyak dunia ni, kamu balun semua pun, sikit pun khazanah Allah tak bergerak, sikit pun tak berkurang. Ambil kata. Tapi kalau kamu jauh daripada Allah dan Rasul, kamu tengok. Kalau Allah nak bagi kamu hidayah, alhamdulillah syukur. Tidak, dengan macam tu juga kamu mati habis. Allah, na'udzubillah min dzalik. Takut kita. Jadi tuan-tuan, waktu itu 6 tahun yang lalu, Allah ujilah saya nak datangkan kepada Allah. Rupanya ada Allah bagi saya kesempatan sebagai umat baginda Rasulullah SAW. Alhamdulillah. Tapi tetap ujiannya apa tuan-tuan? Itulah. Waktu itu 49 umur saya, 49. Diuji saya ni. Apa ujiannya? Mulai je goyang rumah tangga je. Biasa lah tu kan. Dah tak peduli lagi. Cerai, kahwin lagi. Cerai lagi. Yang paling sedih anak-anak lah. Ada 3 orang anak saya waktu itu umur 7, 8, 10 tahun gitu. Kecil lagi. Dah terbiar lah. Bukan korban dari perceraian. Tak
Anak-anak dah benci dengan saya, tak nak lagi semua, lari semua. Allah, tinggal saya sama saya. Baru di situ saya pikir, satu hari saya pikir bila saya kesorangan, saya pikir sebenarnya untuk apa? Ada tiba-tiba pikir, untuk apa saya sebenarnya hidup di muka bumi ini? Allah hantar saya, Allah cipta saya untuk apa? Adakah saya macam ni terus? Sedangkan pada waktu itu, ya kan, saya pikir udah berapa lama ya? Lebih kurang 25 tahun tu. Pernah saya udah setengah mati, 3 suku mati, yang nyawa-nyawa ikan pernah, tapi tak mati-mati tu. Ya kan? Tak ada apa namanya, tak ada kesan orang mati ke depan mata kita tengah enjoy ke apa, tak ada kesan. Tapi tiba-tiba satu hari tu saya fikir, bila saya fikir untuk apa saya fikir kalau sekiranya hari ini saya mati, sia-sialah hidup saya. Tiba-tiba tu, itulah saya fikir. Maka daripada itu, ketika saya baru takut nak mati tu, apa yang saya lakukan? Saya bermulailah baru paksiran ilmu saya. Baru tiba-tiba saya teringat nak belajar, nak bersolat, tuan-tuan. Takut saya. Tiba-tiba dah jos saja semacam 1 tahun saya dah solat aja. Pergi ke masjid saya, ke masjid. Waktu itu tinggal kat Sentul, Kuala Lumpur, dekat Sentul, Surajaya Pondok. Tapi tuan-tuan, waktu itu saya tak fikir lagi, cuma fikir sebagai hamba Allah SWT, dan belum lagi terfikir sebagai umat baginda Rasulullah SAW. Jauh. Itulah pengetahuan saya waktu itu. Saya jadi hamba je takut saya semua. Tunggu sebentar, solatlah dulu, tunaikan cepat kewajibanmu, sembahyang fardu di awal waktu, ikut sunnah Rasulillah. Tunggu sebentar, solatlah dulu, rapatkan dan luruskan shofmu, takbiratul ihram bersama imam, ikut cara Rasulullah. Alhamdulillah tuan-tuan, lagu saya itu macam lagu saya pertama dulu pula lah, Fantasi Musijat tu, meletup pula, naik lagi. Allah bagi lagi rezeki tuan-tuan. Tapi rezeki kali ini Alhamdulillah. Kenapa? Ketika bila siapa membantu agama Allah, Allah akan bantu. Betul memang tuan-tuan. Dapat diri saya. Sekarang ni asbab daripada album tu, dapatlah saya duit. Bila saya dapat duit, saya fikir royalti pun banyak masuk lagi. Adalah dalam 300-400 ribu. Saya fikir ini duit untuk apa? Kalau dulu sebulan habis tu, kan? Enjoy manjang. Untuk apa ni duit? Terfikir saya, tiba-tiba Allah bagi saya ilham lagi. Alhamdulillah tuan, di Indonesia, tempat kampung saya sekarang adalah tahfiz, madrasah. Dah 2 tahun dah madrasah tu. Sekarang ada murid, 34 murid untuk hafizah, dalam 76 orang untuk hafiz. Maknanya lebih kurang 120 orang ada di sana. Alhamdulillah, saya pun tak pernah fikir. Pikiran saya dulu apa? Macam mana nak buat empire, buat bangunan besar, artis perempuan ramai, artis laki-laki mau kumpul-kumpul, buat lagu, jual album. Macam itulah saya fikir dulu. Tapi rupanya Allah ni Maha Pengasih, Maha memberi kesempatan. Ditukarkan Allah, ada juga empire dia. Tapi itulah tuan-tuan, Taman Tahfiz Darul Islah. 2 tahun sudah. Dulu baru salin 40 saja murid, ini baru 2 minggu yang lepas buat pendaftaran baru. Ramai orang dari kampung datang. Yang nak ditolak pun susah juga, datang jauh-jauh. Orang kesian juga, bukan yang kaya-kaya pun. Ke bawah, orang miskin ke bawah, kesian, anak saya nak belajar. Allah, ambil aje lah, nanti cerita lain. Ambil aja data-data. Sekarang ada 120 orang, Alhamdulillah. Jadi doakan tuan-tuan. Tapi situ kan, Taman Tahfiz Darul Islam, semoga dia terus mendapat kejayaan, diberkati Allah sampai saya mati. Nanti saya mati, yang mungkin anak-anak saya ada di sana. Alhamdulillah kan. Ada 3 orang anak saya sekarang yang perempuan, umur 2 tahun, 4 tahun, 6 tahun. Yang 6 tahun tu sekarang dah di sana, dah belajar. Alhamdulillah. Mau pula dia. Saya hantar perempuan, saya hantar dia ke sana. Pagi dia belajar sekolah agama, petang dia ikut numpang-numpang di situ, yang orang mondok di situ. Alhamdulillah, namanya Sumayyah. Ada 3 orang anak saya, Abiyah,
Sofiah dengan Sumayyah. Alhamdulillah tuan-tuan. Ini nak ceritakan bila Allah bagi kita kepahaman, bila Allah bagi kita hidayah, baru kita faham, oh ini punya maksud saya dihantar sebagai umat baginda Rasulullah SAW, sebagai hamba Allah SWT dan baginda umat baginda SAW. Mafhum daripada kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi bila saya itulah 1 tahun saya ini cerita dia, 1 tahun saya sudah ibadat 1 tahun. Saya dah bulan Ramadan saya cuba itu hari sudah berpuasa, saya bayar zakat saya. Rupanya zakat ni kena bayar juga saya mana tahu. Dulu saya fikir-fikir bayarlah, tak bayar apa kan. Zakat dunia pun kita tak pernah bayar kan. Kita itulah pengetahuan kita. Rupanya kena bayar. Jadi 1 tahun tuan. Tapi 1 tahun kita dah ibadat no, pun ibadat saya tak cukup. 1 tahun punya ibadat dilawan dengan 20 tahun punya maksiat, agak-agak boleh? Tak boleh. Boleh campur-campur dia. Yang katanya keluar masuk. Dulu di luar aja. Sekarang ialah ada mendingan sikit. Lumayan lah. Tapi keluar masuk juga. Bercampur-campur. Tak boleh. Ibadat saja tak boleh. Kan. Lepas sembahyang saya, orang panggil saya, jom kita pergi karaoke. Pergi lagi saya. Lepas sembahyang orang pula ajak saya, jom ada konsep dangdut sana, pergi buat show. Pergi saya. Jadi pikiran saya mesti itu pada saat itu. Tapi tuan-tuan, oleh kerana mungkin oleh kerana istiqomah itu, saya terus beristiqomah. Solat beristiqomah. Kemudian apalah terjadi tuan-tuan? Mungkin juga doa-doa kedua ibu bapa saya atau kawan-kawan saya. Jadi nak datangkan hidayah yang saya boleh duduk macam ni tuan, boleh menapis semua apa yang campur-campur dulu, yang tak boleh. Kekuatan masih belum ada lagi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, satu hari itu adalah satu panggilan daripada Singapura. Disuruh saya ke sana untuk membuat konsep. Dipanggil saya nak buat konsep dangdut. Ya kan? Waktu itu saya masih hendak lagi. Tapi inilah sebab dia. Jadi tuan, pertama sekali saya pergi Singapura 2 tahun, dan selepas 25 tahun ada juga saya pergilah konsep bersama pasangan saya dulu itu, pergilah saya sana 2-3 kali. Dan kemudian akhirnya saya dipanggil lagi. Rupanya di sini rupanya Allah bagi saya hidayah. Di sini datang dia. Jadi bila seorang panggil saya untuk satu konsep, saya pergilah satu konsep dekat Singapore Expo. Orang panggil saya di Singapore Expo ni dekat Changi. Sebelah Singapore Expo tu ramai orang. Satu malam tu 7,000, 8,000 orang Melayu semua. Kan dia buat 3 hari tu. Jadi saya satu malam tu dipanggil. Jadi macam biasa di sebelah tu ada namanya kampung dia, daerah dia Tampines. Tampines ni siapa yang pernah pergi Singapura, Tampines. Dekat Tampines tu ada satu masjid lah namanya Al-Ghufran. Masjid besar betul. Jadi macam biasalah sebelum saya nak pergi show, saya sembahyang dulu. Udah azan tu. Boleh ke kita sambung sikit-sikit lagi ni? Boleh ya? Sekali-sekali boleh lah. Kan? Bukan nak pergi mana-mana kan? Semua pun dah bukan kerja ni semua ni. Macam saya juga, relax aja. Sekarang ni kita buat kerja kita zikir-zikir aja lah. Kerja kita buat kerja agama sajalah untuk akhirat. Ini masanya lah udah ni. Dan kita senja-senja ni apa lagi nak buat? Kan? Kita sambung sikit tuan ya, boleh ya? Jadi itulah. Saya pun pergilah sebelum saya pergi show tu, saya pergilah ke Al-Ghufran tu. Saya sembahyang maghrib. Kemudian selepas sembahyang maghrib, saya sembahyang sunat. Selepas saya sunat tu, itulah saya nak keluar masjid tu. Masya Allah, datanglah asbab. Tiba-tiba masa dalam lagi datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya tengok terpanjat juga saya. Dia kena apa? Dia full sunnah. Macam imam ni lah. Habis dia pakai putih, sebab putih semua. Dikenalkan nama dia. Ya kan? Kenalkan nama saya Ustaz Sofyan. Ya, saya bersama kawan-kawan saya, ada teman dia bersama sahabat saya daripada Palu. Maknanya Ustaz Sofyan Palu lah dibahasakan dari dia. Palu ni daerah Sulawesi Selatan kata silap saya. Daripada sana mau jauh 3,5 jam naik kapal terbang tu daripada Sulawesi datang ke situ. Apa dia kata? 2 perkara je. Saya bersama kawan-kawan saya, dia bilang datang kemari semata-mata untuk bersilaturahmi kepada umat Islam di Singapura ini. Bersilaturahmi dia. Dan kemudian kedatangan kami juga untuk belajar iman, dia bilang. 2 saja perkara macam. Ini pertama sekali juga saya pernah perkataan ini semua hidup saya, iaitu silaturahmi dan belajar iman. Pertama saya fikir, jauhnya ustaz ni bersilaturahmi ni.
Tak boleh ke kampung dia depan rumah dia tu, kampung-kampung jauh ni sampai 3 jam setengah naik kapal terbang. Dan kemudian yang kedua pula saya fikir, oh hati dia ni lembut, baguslah dia ni, rendah diri. Sebab apa dia cakap? Dia seorang ustaz, tapi mesti disebut belajar-belajar iman. Kalau ustaz tu mana ada belajar lagi ya kan? Kalau kita kenalan biasanya ustaz datang dari mana? Datang dari Malaysia atau Jakarta. Ustaz buat apa? Saya mengajar. Kan mesti mengajar. Itulah ustaz lagi belajar lagi, mengajar. Ini dia cakap dia belajar. Saya pun tertarik cara dia. Jadi cakap, tanyalah saya, kamu dari mana? Siapa nama kamu? Saya cakap, nama saya Iwan ustaz. Kamu datang dari mana? Dari Kuala Lumpur ustaz. Saya sebenarnya orang Indonesia juga, lahir di Sumatera. Oh iya, jadi kamu buat apa di sini? Kan kalau bahasa Indonesia, ngapain kamu sini? Gitulah kan. Wah ini aku nak jawab apa ni? Aku jawab dangdut ke apa ni? Aku tengok ustaz kan. Ya kan? Jadi saya pun, tapi saya jujur aja lah, saya bilang, tak, saya ni ada satu panggilan. Sebelah ni Singapore Expo ada satu expo konsep, saya dipanggil untuk nyanyi. Oh kamu penyanyi ya? Ya, saya nyanyikan lagu, saya penyanyi dangdut, menyanyikan lagu-lagu dangdut. Tuan tahu tak, bila saya cakap saya penyanyi dangdut, berkedut kuning dia. Dia cakap, jadi berarti kamu ini Iwan Dangdut? Dia bilang. Wah kenal pula dia sama saya. Hebat juga mau lagu ni kan, sampai ke ujung-ujung saya dia kenal. Tapi kebetulan memang album saya waktu itu lah album yang sedang-sedang. Yang sedang-sedang, pernah dengar lagu sedang-sedang kan? Ya, dia tidak cantik mak, Allah Akbar. Dia tidak jelek mak, itulah itu. Tapi yang sedang-sedang itu sekarang saya sudah tukar juga. Saya tukar lirik dia menjadi yang maha tinggi. Siapa yang maha tinggi tuan? Siapa yang maha tinggi? Allah SWT. Dunia sandiwara mak, dunia sementara mak, yang kekal dan abadi hanyalah akhirat saja. Aku kasih dia mak Allah, aku cinta dia mak, hidup dan matiku ini hanyalah untukmu ilahi. Itu saya tukar dari yang sedang-sedang jadi mati. Alhamdulillah tuan. Kan. Jadi telah dikenal saya. Dia cakap, benar kamu Iwan Dangdut? Benar ustaz. Masya Allah, dia peluk saya. Iwan, kamu yang nyanyi lagu yang sedang-sedang? Betul ustaz, saya ni dari Sulawesi adalah peminat nomor 1 kamu. Masya Allah. Kita takut-takut nak cakap pasal dangdut tadi, tiba-tiba dia pula peminat nomor 1. Memang cantik lah tu. Jadi tuan-tuan, sebenarnya itu asbab aja lah. Sebenarnya asbab hidayat ni tidak semestinya daripada kebaikan. Betul tak? Kalau Allah nak bagi, siapa saja nak bagi kan ada tadi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Itu kan, itu kan satu apa katanya ayat yang turun yang mengenai pak cik dia tu kan, diminta daripada Rasulullah supaya mengucapkan masuklah Islam ya kan. Pak cik dia siapa? Abu Talib ya. Masuklah Islam ya pamanku. Nanti selepas kamu masuk, aku yang akan bertanggungjawab untuk masukkan kamu ke surga Allah SWT katanya. Tapi tak ada hidayah, Allah tak bagi. Apa katanya? Allah tak kena orang Quraisy, pembesar Quraisy ini kan, yang bukan orang lain, dia punya saudara mara dia, malu dia kan. Pasti aku sudah masuk, pasti aku dah mensejukkan matamu untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Tak jadi juga. Tapi sebenarnya Allah tak bagi. Turunlah ayat, ya kan? Semua pun maklum kan, turun ayat. Bila turun ayat itulah dia. Kamu yang Muhammad tak dapat, tak boleh untuk membagi hidayah kepada siapa yang kamu cintai. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Kan? Macam tu lah. Jadi tuan-tuan, jadi bila dia bilangnya apa namanya, bila apa sebenarnya saya nak cepat lah. Saya nak cepat nak pergi show. Ya kan? Jadi dia bilang, boleh saya bicara dengan kamu sebentar? Bicara sebentar saja, dia bilang 5-10 menit. Boleh tak? Tapi jangan lama-lama. Okay? Jadi tuan-tuan, di situ dah dikatakan kepada saya, Iwan, alhamdulillah kamu ni cukup orang yang terkenal di Singapura, di Malaysia, di Indonesia, ya, malah di Brunei semua sebab lagu-lagu kamu. Saya pun senang lagu-lagu kamu. Dia bilang, peminat kamu di Indonesia begitu ramai sekali. Waktu itu kita tak tahu lah, ingatkan peminat, padahal ngajak orang pergi sesat. Iyalah, setiap perkataan nyanyian kita tu, ya kan,
orang ikut, ya kan, selalu udahlah kita sesat, bawa orang pergi sesat, semua dosa. Tapi kita tak tahu pada saat itu kita langgar lah, kan? Jadi kita macam itu. Kamu cukup terkenal, dia angkat saya. Dia betul cakap apa? Tapi ada pula tapinya tadi, dah bagus-bagus dekat punya terkenal lah apa. Tapi apa Ustaz? Tapi percayalah kamu bahwasanya kejayaan kamu ini bukanlah kejayaan yang sebenarnya. Ini pun pertama sekali saya pikir kejayaan itu. Karena apa katanya? Kalau sekiranya kamu mati besok, dia bilang kan, Allah SWT tak akan pernah tanya, bukan tanya berapa banyak album yang kamu buat, berapa banyak kamu penyanyi, apa harta yang kamu daripada nyanyian kamu, peminat-peminat, tak ada ini sama sekali. Jadi Iwan, dengar sini baik-baik dia bilang, ya kan, sebelum kamu pergi show, sebelum kamu pergi suatu persembahan, dengarlah sini bahwasanya kejayaan hanyalah ada dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Kejayaan hanya ada dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Ini pun pertama sekali saya dengar peringatan ini. Dia bilang kalau kamu bawa agama ke hadapan Allah, maka kamu akan berjaya. Tapi kalau kamu tak bawa agama ke hadapan Allah, maka kamu akan gagal. Jadi kejayaan saya dan kamu dan seluruh umat hanya dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Kamu taat perintah Allah SWT dan ikut cara yang diajar oleh suci murni baginda Rasulullah SAW, maka inilah kejayaan dunia dan akhirat, dia bilang. Selain daripada ini, katanya, dicakap dengan saya, selain daripada ini tidak ada kejayaan. Sebab di dunia ini bukanlah satu kejayaan, dunia ini hanya ujian aja, dia bilang. Kaya diuji, miskin diuji, tua diuji, muda diuji, jendera diuji, guru diuji, ustaz diuji, semua diuji. Kan? Siapa yang bawa agama ke hadapan Allah, itu saja yang berjaya, dia bilang. Selainnya hanya ujian. Jadi saya pun baru saya fikir, hari ini kalau kamu berjaya, kalau kamu tak berjaya pun hari ini, bila kamu masih hidup lagi, ada masa kesempatan dan berubah. Tapi katanya bila kita tahu gagal kita itu bila bangkit dari kubur baru tahu gagal. Ada kan? Mula-mula kita tak perasan, okey aja, sekali bagi kubur, maknanya gagal. Orang yang gagal daripada kubur ni, gagal dia. Orang yang tidak diterima Allah SWT, mesti keluar ayat tu yang sudah bocor itu. Hari Jumaat ni kan, As-Sajadah tu. Itulah ya. Itu dah, apa nama ayat tu dah bocor tu. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Al-Quran. Dia punya apa, mafhum dia. Bila dia bangkit dari kubur, Allah tak terima, Allah dah bagi dia. Ya Allah, aku tak yakin, ya Allah. Dulu tak yakin. Api neraka sudah mulai menyambar-nyambar dia. Ya kan, malaikat sudah mulai nak membantai dia, berkiukan sama dia. Ya Allah, takut dia. Ya Allah, sekarang aku dah yakin, ya Allah. Dulu aku tahu tapi tak yakin. Untuk itu ya Allah, bagilah aku, ya Allah, untuk keluar satu saat aja ke atas dunia, ya Allah, biar aku beramal soleh. Mana boleh lagi. Kalau nak beramal soleh sekarang ni yakin. Jangan tahu aja, kena yakin. Yaitu apa? Taat perintah Allah, ikut cara baginda Rasulullah SAW. Hanya ini kejayaan dunia dan akhirat. Selain daripada ini tak ada kejayaan. Kalau tidak, nanti kita penat saja, capek aja gitu. Ya kan? Kita buat amalan tapi bukan cara baginda Rasulullah SAW. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, saya pun bila saya tadi masuk tu, saya sukalah. Saya tengok satu di surau ni, banyak saya pergi surau, saya tengok tertib di sini, sangat sukalah saya. Bila tadi udah mau khatib tu, udah sebelum Assalamualaikum, sudah berdoa tu kan, pelan, senyap. Baguslah. Alhamdulillah, sebab apa bagi peluang masbuk untuk sembahyang. Dia nak munajat pada Allah, mungkin tinggal 2 rakaat, mungkin tinggal 3 rakaat, ya imam pun relax aja, semua ingat. Kalau tidak, selama ni ada banyak habis Assalamualaikum, lebih kuat pula zikir dia daripada dia sembahyang. Mulailah ada, kalau Indonesia banyak itu. Bila dah habis Assalamualaikum, baru ambil mic. Astagfirullahaladzim, kawan baru nak Allahu Akbar, terkejut-kejut orang tu. Subhanallah, pelan-pelan apa kan? Ini orang sekarang, alhamdulillah. Maknanya di sini tertib, dia faham, imamnya bagus, alhamdulillah dia faham. Ini dia faham. Ini ilmu juga tuan-tuan. Buat apa kita nak sibuk-sibuk, nak kuat-kuat sehingga orang yang masbuk, kita tengok juga orang masbuk. Masbuk tu bila dia sembahyang, dia muliakan Allah, itu wajib kan?
Dia nak lepaskan sembahyang kata kita sunat aja. Ya kan? Jadi kita perkara yang sunat ni mengacau yang wajib. Kan susah kan? Macam tadi tu lah, cantik lah tuan. Mudah-mudahan boleh dikekalkan di sini. Alhamdulillah. Cantik tu. Alhamdulillah. Banyak saya tengok, bukan. Jadi salah satunya saya tengok sini lah. Okey. Kan? Tempat lain tu tuan susah saya nak beritahu lah. Nak beritahu pun kita siapa lah kan? Kan? Kuat macam mana? Terganggu orang semua. Kan? Saya tadi baru doa, Ustaz. Dah habis semua baru imam pun doa. Cantik itu, alhamdulillah. Kan? Jadi tuan-tuan, itulah saya pun nak balik. Saya fikir sudah nak buat konsep apa dia katakan pada saya. Iwan, kapan kamu pulang ke Malaysia? Saya cakap besok Ustaz. Kalau begitu lusa saya ingin berjumpa kamu lagi di Malaysia. Masya Allah. Tidak. Kalau sekiranya dia tak cakap begitu, saya tak dapat. Saya tak dapat. Okey Ustaz, terima kasih banyak. Saya pun pergi tak jadi. Tak jadikan saya mungkin asbab saya boleh duduk di sini lah. Kan? Entah lagi masih campur-campur lagi. Jadi bila saya jumpa dia bersungguh-sungguh. Bila bersungguh-sungguh maka akan terbuka lagi jalan-jalannya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ya kan? Bila siapa yang bersungguh-sungguh jalan katanya akan kebuka jalan-jalan. Makanya dia bersungguh-sungguh nak jumpa saya, nak memberi satu peringatan, nak target saya, nak taskil saya. Jadi tuan-tuan, dipendekkan cerita, saya besok udah pulang, lusa betul-betul saya bagi nombor telefon, datang di rumah saya. Jadi malam itulah saya ditaskil, ditarget dia malam tu dia bicara dengan saya, dia peringatkan saya. Tak tidur saya. Kami tak tidur sampai menunggu subuh di rumah saya. Perkataan apa yang dikatakan pada saya? Dia cakap, Iwan, diantaranya lah tuan-tuan, Iwan, kalau sekiranya kamu ingin berjaya dunia dan akhirat, maka kamu ikutlah orang yang sudah berjaya. Itu aja dia cakap saya. Ustaz, siapa Ustaz? Katanya, kalau nak berjaya ikut orang yang sudah berjaya itu, ikutlah sahabat-sahabat baginda Rasulullah SAW. Suruh kita ikut sahabat tahu. Sebab katanya barang siapa yang mengikut satu kaum, kata baginda Rasulullah SAW, nescaya dia akan dibangkitkan bersama kaum itu. Hari ini kita ikut siapa? Ikut siapa? Ronaldo, F1, F2, F3, apa saja kita ikut tuan. Nescaya kita akan bangkitkan bersama mereka. Tapi kalau kamu ikut katanya sahabat-sahabat baginda Rasulullah, pasti kamu akan dibangkitkan kepada sahabat-sahabat baginda Rasulullah. Sebab apa? Sahabat baginda Rasulullah SAW ni katanya 124.000 sahabat itu mereka telah digelar radhiyallahu anhum. Maknanya mereka sudah redha pada Allah, Allah sudah meredha pada mereka. Sahabat-sahabat dan sahabiah-sahabiah ini yang digelar ni, yang sudah diredai, mereka dijanjikan surga oleh Allah SWT. Yang lain tak janji surga lagi Tuhan. Dia bilang, mana dia janji surga, mana ada. Hanya dikatakan kalau kamu begini kamu janji surga, kalau begini kamu beramal ni kamu akan masuk surga. Ya kan? Tapi yang ini dah 313 ahli Badar, perang Badar tu sahabat baginda Rasulullah sudah ahli surga tentu, dijanjikan Allah surga. 10 itu 10 sahabat Rasulullah SAW, ya kan? Abu Bakar Siddiq, Omar, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, kemudian siapa lagi, ya kan? Utsman bin Affan, diantaranya 10. Mereka istimewa, surga tanpa hisab. Allah Akbar, tak ada hisab. Kalau Abu Bakar Siddiq lagi istimewa. Ketika dia masuk surga, 8 pintu surga memanggil dia, masuklah Abu Bakar dari sini. Dia pelawal dia masuk. Akhirnya kita ikut dia, suruh kita ikut ni, jangan jauh-jauh pergi, dia bilang. Kan. Jadi cakapnya dikata juga apa katanya, sahabat-sahabat aku bagi bintang-bintang di langit. Ada tu dia punya hadis. Kamu salah ikut salah seorang, tak payah 124.000 ikut salah seorang. Siapa kamu punya idola, nak jadi Omar, nak jadi Abu Bakar Siddiq, nak jadi Ali, Osman, ikut, maka katanya niscaya kamu akan berjaya. Itu tuan. Jadi tuan-tuan, kemudian selepas ditarget saya mencerita tuan-tuan, maka ditaskilnya lah saya tuan-tuan. Rupanya ada maksud dia, sebenarnya. Itu pasal dia kejar saya. Ini ikan besar ni, artis ini, dia tahu kan macam mana nak bawa ni kan. Itu kan dikira, Iwan, ada 3 perkara dia bilang, kalau sekiranya kamu kena belajar ini, kamu kena apa dia Ustaz? Pertama sekali dia bilang, kamu nak belajar iman macam kami ni. Belajar iman, sebab iman ni lah yang paling mustahak sekali. Iman ni kalau tidak diusahakan,
dia akan habis dia bilang. Usaha atas iman. Ada ayat mengatakan ya ayyuhallazina amanu aminu billah. Ada tu kan? Hai orang-orang yang beriman, berimanlah kamu. Kalau pikir-pikir, asal orang beriman disuruh lagi beriman. Dan tentu dah orang beriman. Rupanya bukan. Hai orang yang beriman, usahalah kamu lagi atas iman kamu yang ada. Tak cukup itu. Usaha lagi. Cara usahanya itulah. Kamu nak usaha atas iman. Pertama, kedua katanya, Iwan, katanya kamu nak kena belajar-belajar. Dan selama ini kamu tak sedar, dan kamu banyak berlaku syirik kepada Allah SWT. Syirik pada nyanyian kamu, syirik pada siapa-siapa, mana-mana yang kena mengena dengan diri kamu. Dia buka, dia katakan lagi di sana, katanya, kalau sekiranya katanya, ini unsur-unsur syirikat. Dia cakap dalam surah At-Taubah, yang mahfum dia tu, ayat 24, tersilap saya. Mahfum dia, katakanlah ya Muhammad, kalau sekiranya bapak-bapak kamu, isteri-isteri kamu, anak-anak kamu, saudara-mara kamu, adik-beradik kamu, rumah yang besar yang kamu sukai, apa lagi, harta kamu, kemudian pekerjaan kamu yang kamu takut rugi. Perniagaan ada di situ tulis. Perniagaan kita yang takut kita rugi, takut sangat kita rugi. Lebih kamu cintai, ini adalah 8 perkara situ. Lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul dan berjihad di jalan Allah. Ada pula sana ancaman, fatarabbathu, awas aku akan azab kamu nanti, kata Allah. Jadi tuan-tuan, kita dengar, kita fikir, aku ni sekarang kedudukan di mana? Apakah aku dah betul-betul ni cinta ni Rasulullah, Allah Rasulullah dan berjihad dengan Allah daripada 8 perkara ni? Kalau masih belum lagi, kita kena cepat-cepat tuan fikir-fikir kita untuk belajar-belajar supaya kita nafikan 8 perkara ni dan pergi pada Allah dan Rasul dan berjihad dengan Allah. Tuan-tuan, baru kita boleh terselamat dari ayat ni tuan. Ini ayat. Ini perintah Allah Taala. Allah yang beritahu tuan. Jadi cakap dia itulah. Ketiga katanya, Iwan, dulu kamu banyak berlaku maksiat-maksiat. Sekarang kamu sudah okey, sudah sembahyang, tapi campur-campur, tak boleh lagi. Masih boleh, tak boleh lagi menahan. Kamu ibadat-ibadat tapi masih ini, masih itu, masih itu. Jadi ini 3 perkara Iwan. Kalau kamu nak, maka kamu buatlah macam mana yang kami buat. Itu lebih. Di situ dah saya ditazkir yang punya ustaz. Apa yang semestinya saya buat? Saya cakap, Ustaz, kami ni katanya jemaah yang sedang bergerak. Jemaah tabligh lah, sedang cerita. Umat lah, kamu belajar-belajarlah macam mana kami belajar. Ikutlah jemaah-jemaah ni, kita kata. Jadi macam mana Ustaz? Kalau kamu tengok dekat surah-surah jemaah-jemaah, kamu tanya mereka sedang nak bergerak, mungkin nak keluar 3 hari ke 10 hari ke 40 hari, maka kamu ikutlah. Itu aja disuruh ikut. Dia tak suruh ikut dia je, tapi kalau dia tahu dia nak, mungkin nak pulang ke apa kan, kamu ikutlah. Jadi saya beritahu, Ustaz, macam mana saya nak ikut? Saya ni dah bodoh, bangang pula, bertambah kan. Apa-apa yang saya tahu, saya tak tahu apa. Saya tahu dunia je. Tapi hati dia bagus, dia cakap, Iwan, saya tak tanya kamu ada kata ilmu ke tak ada ilmu, kaya ke miskin, tua ke muda, sihat ke sakit, yang penting kamu ada tolak, ada keinginan. Kamu nak ingin berubah, kamu nak beringin untuk apa, memperbaiki diri kamu, islahkan diri kamu, ya kan, ingin kamu untuk membantu agama Allah. Perkara-perkara ini macam mana, kamu ikut saja. Saya suruh kamu ikut saja, dia bilang. Dalilnya, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ikutlah orang-orang yang tidak meminta balasan. Itu pun dia beritahu saya. Mereka ini bukan saja tak meminta balasan, tapi juga mereka infakkan diri, harta dan waktu di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tuan, duit sendiri, kereta-kereta, minyak-minyak sendiri, makan nanti sendiri, semua sendiri, semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu tuan. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, pendekkan cerita. Sebenarnya saya ni biasanya kalau ini memang 2 jam ya lah. Tapi saya kata alhamdulillah tuan-tuan, dengan izin Allah, maka saya tahu satu hari itu saya ikutlah. Memang ada jemaah dekat situ, dekat Sentul itu, saya ikutlah tuan. Baru saya tahu tuan. Jadi orang lama bawa saya bawa. Maka daripada bangun tidur sampailah saya tidur balik 3 hari 72 jam tu, maka diajarlah saya adab-adab sunnah-sunnah baginda Rasulullah SAW. Baru terbuka hati saya, ya Allah, macam ni rupanya agama. Lama ni saya kosong tak tahu apa. Maka diajarlah saya adab masuk tandas, adab keluar tandas, adab masuk masjid, adab keluar masjid, adab tidur, adab perjalanan, adab makan, adab minum, semua adab. Mulai terbuka. Macam ni agama punya. Saya ingat kan boleh-boleh saja macam itu kan.
Dulu saya tak tahu apa-apa, dia ajar saya tu Allah. Kemudian dia ajar saya 6 sifat sahabat. Sahabat-sahabat ni dengan 6 sifat sahabat baginda Rasulullah SAW ni, maka digelar mereka radhiyallahu anhu. Kalimah thayyibah dia ajar saya macam mana, apa maksud dia. Kemudian solat khusyuk dan khudu, kemudian ilmu dan zikir, kemudian ikramul muslimin, kemudian niat ikhlas dan dakwah dan tabligh. 6 ni sifat sahabat yang sememangnya inilah kita nak masukkan penghidupan sahabat-sahabat ni, masukkan dalam penghidupan kita, pengamalan kita tuan-tuan. Masya Allah, baru terbuka hati saya. Kan, nak pendekkan lagi cerita, malam ketiga tuan-tuan, banyak sebenarnya perkara-perkara yang datangkan pengetahuan saya waktu saya keluar 3 hari itu. Amir, kita ada Amir kan, ada ketua kita bila kita keluar, Amir katanya, jadi kita ni kena sami'na wa ta'na. Kamu dengar, kamu taat pada Amir, walaupun Amir kamu muda daripada kamu. Sebab apa? Kamu kena buat macam itu. Kamu nak belajar macam mana taatnya malaikat kepada Allah SWT. Sahabat-sahabat ni taat kepada baginda Rasulullah SAW. Kita taat kepada Amir kita. Inilah kita belajar. Tuan-tuan, dia ajaklah saya, Amir, saya beritahu kamu tahajud, belajar tahajud 2 rakaat, keluarkan air mata. Dia bilang, selama ni saya mana tahu tahajud. Tak, selama ni mana ada tahajud, terkejut adalah kan, baru situ saya belajar. Saya pun tuan, malam terakhir betul-betul saya minta, ya Allah, habis sembahyang 2 rakaat, ya Allah, ampunkanlah dosa saya, ya Allah. Dulu ya Allah, saya tak faham agama ni, ya Allah, sehingga tak terkesan pun saya seakhirat, ya Allah. Karena apa, ya Allah? Karena hubud dunia, cinta saya kepada dunia, ya Allah. Hari ini ya Allah, dengan kerahimanmu, dengan waktu yang kau beri, Allah, rupanya hebatnya agama kau ni, Allah. Baru saya sedar, ya Allah, banyaknya dosa-dosa saya, ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa saya, ya Allah, ampunkan, ya Allah. Tuan-tuan, betul kan? Tiba-tiba terpancur air mata, keluar saya, menggeletar saya. Memang istimewa subuh tu datang dia. Ini hati saya ni bergetar, ini bulu-bulu semua naik, merinding saya. Minta ampun, ya Allah, ampun. Apa yang terjadi tuan-tuan? Semua diribas, Allah ribas balik kejahatan saya. Saya ingat balik 2 tahun dekat Singapura, apa yang saya buat, ya Allah, ampun. Kemudian dekat Jerman lagi 5 bulan, ya Allah, ampun, ya Allah. Kemudian dekat Ramada Hotel dekat Melaka, ya Allah, ampun. Di mana Excelsior Hotel dekat Ipoh, dekat Penang, dekat Johor Bahru, di mana-mana saja yang pernah buat bekerja yang tidak sepatutnya, datang dia tuan-tuan. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, mau letak saya. Jadi tuan-tuan, besok macam itu rupanya. Bila kita di padang mahsyar semua, ditunjukkan Allah setiap inci, setiap apa yang ada kita buat tak baik, Allah keluarkan. Kita tengok manusia semua malunya kita. Begitu tuan, ampun ya Allah, ampun. Baru saya faham untuk apa rasanya dia. Baru faham untuk apa sebagai hamba Allah dan sebagai umat baginda Rasulullah SAW. Rupanya tuan, ada maksud Allah hantar kita sebagai umat baginda Rasulullah SAW, umat yang terakhir. Kuntum khairu ummah, umat yang terbaik. Kan? Umat yang terbaik. Allah SWT mencipta kita sebagai umat baginda Rasulullah ni ada maksud. Kalau tidak, Allah tak hantar kita sebagai umat baginda Rasulullah. Allah hantar aja kita sebagai umat Ibrahim, Musa, Nabi Isa, Nabi Lut. Hantar, Allah punya kuasa. Tapi pertanyaan besar punya Allah. Selepas itu saya faham, pertanyaan, kenapa saya dihantar sebagai umat baginda Rasulullah SAW? Umat yang rupanya istimewa dia apa, tuan-tuan? Sebab kita dibagi peluang untuk menyambung kerja Nabi. Masya Allah. Yang tidak ada di 124,000 Nabi yang lain. Nabi lain tu tak ada peluang ni untuk dia punya umat. Sedangkan Nabi Harun tu, ya, bila disuruh dakwah, Nabi Musa disuruh berdakwah pada Firaun, maka dia nak teman saudaranya Nabi Harun. Allah bagi, tapi Nabi Harun diangkat dulu menjadi Nabi, baru dia bagi. Tak boleh, umat lain tak boleh. Tapi umat kita istimewa. Dari bawah sudah Allah Akbar. Jadi atas itu tuan, 6 bulan saya ikut. Jadi alhamdulillah, yakin saya kepada Allah tambah. Kemudian baru saya sedang memang kita ni banyak berlaku syirik pada Allah, yakin. Minta ampun pada Allah. Yang ketiga tuan-tuan, itulah baru saya boleh lepas. Yang dulu campur-campur tu, karaoke tak ada lagi. Maaf cakap ni, saya beritahu ni, dia punya kubur tak ada lagi. Judi-judi tak ada lagi. Ini tak ada lagi. Sampai yang merokok, dulu saya merokok, Pak. Rokok saya dulu apa? Jisamsu, gudang garam. Bunyi tu habis semua. Kalau ada kawan di sebelah tu, habislah dia punya api tu. Pok, habis baju dia rosak tu. Kuat dia punya api.
Alhamdulillah itu pun terlepas Tuhan. Terlepas ya, Alhamdulillah, saya syukur pada Allah SWT. Semua apa-apa yang pekerjaan saya dulu-dulu tu saya lepas ya Allah. Syukur ya Allah. Kalau tidak bukan senang Tuhan. 25 tahun berkarat dah ni, 25 tahun ni susah nak keluar. Dah keseronokan dunia tu berkarat, tapi Alhamdulillah dengan asbab yang tadi Tuhan ditarbiah saya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Masya Allah, Alhamdulillah kan? Jadi itulah, saya sudah 6 tahun lah. 6 tahun dah sudah. Yang paling besar, paling tinggi, saya paling lama saya pergi, dia hantar saya ke mana? Di Bangladesh, India. Saya dah pergi dah 4 bulan sana. Kita belajar. Pergi ke sana belajar macam mana sahabat-sahabat. Sebab apa? Kerja ni memang dari sana kan. 98 tahun yang lalu Maulana Ilyas kan dibuka kembali cerita lagu apa kerja-kerja sahabat ni oleh Maulana Ilyas. Siapa Maulana Ilyas? Maulana Ilyas ini adalah keturunan Abu Bakar As-Siddiq. Bukan orang lain, tuan-tuan. Sekarang siapa? Cicit dia, Maulana Sa'ad. Cicit dia Maulana Sa'ad. Kakuzari yang kita dengar daripada sana. Saya pergi sana. Kata nanti ini cerita dia. Allah Alam. Bila nanti Imam Mahdi sudah keluar, salah seorang yang akan baiat kepada Imam Mahdi itu adalah keturunan Quraisy ini. Itu keturunan daripada ini siapa dia? Si Maulana Ilyas ini, yaitu Maulana Sa'ad. Tapi mungkin dia pun sudah mati, anak dia atau cucu dia. Inilah kita tengok, tunggu saja katanya tanggal mainnya, pasti dan pasti. Kan? Alhamdulillah, tuan-tuan. Saya boleh syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak, tuan-tuan, siapalah saya, Allah. Kalau tak ada hidayah ni, Allah. Saya ingat mana? Ampang Pak, Bukit Bintang, Puchong, macam semua orang kenal saya, tuan-tuan. Dekat sana, bukan di penyanyi saya yang orang kenal saya. Di Kuala Lumpur tu tanya sajalah mana-mana kelab dululah kan. Malu saya. Tuan-tuan, kita tak faham sampai saya ada resmikan satu kelab dangdut, saya resmi tu. Allah, macam menteri pula saya. Datang-datang sign. Allah Akbar, maksiat. Tapi orang kena tak tahu. Alhamdulillah, tuan-tuan, sekarang ni. Maka doakan saya. Semoga saya terus beristiqomah. Itu harapan saya. Semoga kita lah, tuan-tuan, yang masa ada sikit lagi masa kita ni, marilah sama-sama kita bantu agama Allah SWT. Kita bantu sedaya upaya kita. Apa yang boleh kita buat, kita bantulah agama Allah SWT. Sebab apa? Siapa yang bantu agama aku, kata Allah dalam Al-Quran yang mahfum dia, pasti aku akan bantu dia. Kan? Pasti akan aku bantu dia. Kalau ada Allah SWT cakap bantu, siapa lagi boleh mempertikaikan? Jadi bantuan itu daripada saya lah. Alhamdulillah. Dulu saya yang seperti saya katakan tadi, empire yang dangdut apa semua, tapi Allah tak jadikan itu. Dia bagi saya satu empire. Alhamdulillah, syukur. Sekarang ada murid-murid kita, 120 murid di sana belajar Al-Quran. Mudah-mudahan moga Allah terima. Mungkin dengan asbab itu nanti Allah ampunkan dosa saya. Allah, kalau tidak, Allah, dosa saja kita mau perkara dunia ni, Tuhan. Sama ada kita tanpa hisap ataupun diringankan hisap, itu saja kita nak. Kalau tidak, hajab kita. Hajab. Kalau katanya dalam hadis baginda Rasulullah SAW, dia kan bila ditanya istrinya dengan, ya Rasulullah, ada ke orang yang diringankan hisap? Macam mana yang diringankan hisap? Maka baginda Rasulullah beritahu, orang yang diringankan hisap ni macam kroni juga lah. Ditanya 1-2 saja. Allah SWT Maha mengetahui. Tapi oleh kerana orang tu katanya banyak korban agama Allah, banyak dosa dia, tapi banyak korban lagi. Apa kata Allah? Ditanya 1-2 je soalan, kemudian Allah lepaskan dia. Masya Allah. Dan selanjutnya lagi dalam hadis itu katanya, kalau sekiranya mereka ini ditanya lagi, tanya lagi, maka katanya celakalah orang ini. Ada dalam Muqaddimah hadis, ada. Maka celakalah orang ini. Jangan banyak tanya lagi. Allah tanya lagi, habis. Tapi tanya 1-2, maka Allah lepaskan dia. Allah Akbar. Jadi kita nak itu. Sama ada kita ringankan hisap kita ataupun tanpa hisap, itu saja, Tuhan. Jadi sama-sama kita doa. Semoga kita dimatikan di jalan Allah. Dengan kalimat Allah, mati kita la ilaha illallah, maka Allah matikan kita. Inilah jalan yang terbaik, dimasukkan kita surga Allah SWT. Dan untuk itu, tuan-tuan, sekian saja dulu dapat kita berkongsi. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Jadi, tuan-tuan, saya pun ada maksudnya juga. Maknanya saya pun ada apa namanya pondok ni kira saya dulu pondok ni terdiri pun oleh kerana lagu tu lah, lagu yang sunnah, lagu solat tu kan. Bila saya dapat rezeki saya buat. Jadi sekarang ni saya buat macam itulah. Saya bila keliling
cari dana juga untuk dia. Saya cari separuh. Jadi ya, saya bawa, saya boleh jual CD aja, tak ada dana lain. Nak minta sama Tuhan, saya macam rasa tak inilah. Jadi saya ada CD aja tuan-tuan. CD saya semua cerita-cerita album nasyid saya itu ada. Nah, kalau tuan rasa nak beli sebagian daripada sebagian daripada itu, daripada hasil itu, saya hantar ke pondok saya di sana. Sekarang dah ada 120. Satu lagi niat Tuan sambil bantu-bantu pondok tu, Tuan boleh belilah CD, kemudian boleh dengarkan sama anak ke, dengarkan dengan isteri, suami semua sama-sama dekat radio, dekat rumah. Dah ada munafat dia mudah-mudahan. Kan satu. Kemudian nanti satu hari tuan-tuan, harapan saya nanti tuan-tuan pengurusi ke, imam ke, pakat-pakat datanglah ke pondok saya di sana. Jalan-jalan cari ilmu kita sana. Saya nak buat juga tahun hadapan ni Kembara Ukhuwah, Medan Brastagi dan lawatan ke pondok kita Taman Tafiz Darul Islah 5 hari 4 malam. Jadi kita di sana, kita jalan ke Medan dulu, kemudian jalan Brastagi tempat sejuk semua, kemudian baru kita pergi pondok. Kita buat acara-acara di pondok di sana selama 3 hari. InsyaAllah itu saja. Mudah-mudahan semua niat-niat kita yang baik ini Allah izinkan, Allah makbulkan insyaAllah. Jadi itu saja. Semoga yang baik itu datang daripada Allah, yang tak baik atas kelemahan saya sendiri. Orang yang banyak dosa ni tuan-tuan, banyak dosa saya, moga Allah ampunkan dosa saya tuan-tuan. Tolong tuan-tuan doakan saya semoga saya beristiqamah, dan sama-sama kita doa semoga Allah buka pintu hati kita ni untuk bantu agama Allah. Kita berpakat-pakat ramai-ramai supaya kita bantu agama Allah. Bagaimana jalannya? Ya kita ambil lah sama-sama kita. Ada orang lama sini, ada jemaah-jemaah, kita hijrah sebentar. Hijrah sebentar 3 hari. Amalannya sama saja. 3 hari kita di sana untuk kita islahkan diri kita, untuk kita nafikan tadi ayat yang 24 tadi, At-Taubah tadi. Kita nafikan sejenak, tinggalkan anak, tinggalkan bini, tinggalkan harta, tinggalkan semua apa yang ada yang kita takut rugi itu, untuk datang dulu kepada Allah, Rasulullah, dan berjihad di Allah sana. InsyaAllah Allah SWT akan bagi keriduan kepada kita. Alhamdulillah sama kita. Jadi kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah walhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.